Tidari dadi nala. Ila. Jangan lesu bebe gila. Ila. Nai sen. Ah, ni min di bawah sini cuma curin selavila. Bas. I. I di bawah sini pemak selah. Wah, pemak sel pamo. Pemak sel uwe. Ngang nunggu gila nala. Tatu dubung se nunggu gila. Nunggu gila kacu sel singara itu namsem zaki gila. Las, deh cuci. So again, the opinion is such an ingemula. Lasla. Cucu, jawab bomber kita silap demo la. Ila. Teh, satu jam terakhir saudah jawab di. Tadi kita zumbera juga. Ati tim, mana yang sih cuy la? Ila. Da, cagi. Ila, cagi bom. Cagi lampa? Tes lampa la. Cagi malang shona la. Tetapi malala, cuci dengan lelum dengan lo, kokop tu sesungguhnya. Namun kerjilah. Ya, terus kerjilah. Kerjilah, kerjilah.